yang kali ini, you ingat duit tu boleh jatuh dari langit terus pergi kat you ke? Lagi sekali you call, I lari betul-betul. Bunuh penyalung, sikit darah. Dalam bisnes pun mengikut. Ni lagi satu. Apa lagi nak bebel? Bebellah cepat. Inilah modal kau. Sikit-sikit duit pistol, sikit-sikit duit pistol. Ingat gangster sangatlah tu. Ni. Kau tak nak ada pistol macam aku? Buat apa? Eh, nanti bila kau dah naik pangkat, bila kau kerja betul-betul, bos mesti bagi sebiji pistol macam aku ni kat kau. Time tu orang akan hormat kau, orang akan takut dengan kau. Kita baliklah. Mun dah tunggu. Ha, elok sangat tu. Pergi balik. Kesian mau tunggu seorang-seorang kat rumah. Bini lagi penting daripada orang lain kan? Ya. Ini, kau ni kan. Jangan menyampuk orang cakap boleh tak? Ha? Eh. Mana dah aku menyampuk? Ha, bini ni call kan? Biarlah dia balik. Ha, sekarang ni aku dah penat, aku nak balik. Jom. Penat. Kau buat apa malam-malam penat? Awak apa kat sini? Pai nak jumpa you lah. Nak jumpa kan after this. Lagipun nak bagi kontak nombor saksi yang tahu pasal kes I. Itu je. Bukan kat sini lah. Habis tu? Kata biasalah. Salah. Apa tu? Lawa ya. Tak boleh nampak awak.